Nearly P90 juga. The pro boy. Shotgun dia. Push shotgun. Mana tu? Makan best snap. Dah. Nice. Aduh, hai. Hakik penalty dia. Ni kan. Dekat office ah. Set ah, set A, set A. Dia seorang ke? Pakai penalty. Bawah ni ni, LB, LB. LB ke B? Ah, tangga. Ah, depan kau ni. Yumi Akashi apa? Osman. A bomb has been planted. Double kill. Nice. Aku punya dia. Pakai mana? Apa boleh pakai, pakai. Apa kau sniper tapi tak power. Lagi lah. Oh lagi lah. Wah. Ui. Stop eh. Dah. Ah, di mana lepas. Cangkung man. Keluar cangkung ni. Ada dua satu. Seorang. Seorang kat office eh. Ya, aku Scott. Dia naik LB, LB. LB? Ha. Dia patah balik. Dia naik A. Base dia lah. Base dia, respawn. Double kill. Lepas tu tak ada, tak tahu mana. Aku ada CCTV office ni. Itu top kita, Sial. Dia nampak kau tau mah. Dia turun lah. Lari. Pusing. Makan eh. Mission ultra kill. Ya Allah. Ada habis step 2. Sakitnya. Habis step 2. Nice. LB, LB. Top kita naik emang. Dia kat LB tu. Sniper. Jaga top kita dulu. Sniper. Lah. Ah. Hey, trash. Kamu Vasco, jangan nervous lagi. Oh, 3-0-3. Tepi. Vasco dah dapat balik lah tu orang ayah, tu. Ayah, sobat. Dia dapat orang mati bunuh diri. Oh, nak bunuh tu. Eh, bawah eh. Dah, aku set. A bomb has been planted. Depan, dah depan ni. Dah, tinggal seorang, panggil. Mana dia? Panggil. Nak loot eh, tak pakai apa? Tak, tak BP. Oh. Ada sopa. Top dia satu lah. Ada eh, kat top A. Headshot. Okay, tuan. Eh, siap lah. Give me, man. Give me.
Sofa toilet, sofa toilet. Set view. Ke toilet kan? Di masuk office kan? Aku menang eh? Kalah. Kalah. Shotgun kan? Shotgun. Lawan je, lawan je, lawan je. Aku menang. Dia shotgun. Mission accomplished. SMG aku lagi pedih pada shotgun lah. Aku dah lama lah jadi tembak sikit tu. Kau ke step. Top 2 eh. Oh god, Akbar. Alamak, top dia. Tadi. Up, sorry. So far dia tak? Tahu eh? So far tak tahu. Sorang kat A, dia kat B. Eh, tak nak set tu. Gimana tu? Jadi, jadi key. LB kat LA ni. LA ada satu lah. Toilet eh, ramai. Toilet. Dulu. Ada ni. Bawah dia. Bawa A ni. Dah kat toilet dah. Naik sofa ni. Dalam toilet. Hoi. Mission accomplished. Apa dia bagi Vasco mati? Aduh. Sorry lah Vasco. Jahat Syah. Jahat tu. Bawah je lah terus. Tinggal lah. Dia masuk dalam. So kan? LE eh, satu. Kena AT tu dalam A. Headshot. Not the. Biar. Atas ni. Aduh. Office satu eh. Dalam office. Kenapa nak? Double kill. Excellent. Kenny. Tang. Vasco jauh lagi mah. Dah cepat. Eh, Vasco mana jauh ni? Dekat habis ni. Dia set, dia set. Set B. Ultra kill. Black shot. Kat atas ni. Shotgun tu. Kat A tu. Ada? Dia tembak? Ada. Kat sebelah kiri. Tangga kiri eh, tangga. Bodoh dah sangkut ni. No. Alamak Vasco. Spoil lah. Ya, atas tu diam lah. Ada toilet. Tok dia satu lah. Hey, ya Allah. Kau bagi tahu terus dia ada luar muka depan aku. Top 2 je. Toilet ada dekat tu. Top 2. Cepat. Alamak. Top 2 lah. Hei! Respon dia. Respon dia satu. Top B dah ada tu. Office lah rasanya. Top A ke? Tak. Jangan eh. Top D. Top mid dengan top B dengan office. Juna. Vasco tak ada sel situ. Semua dah ke sana. Lari. Reset lah. Top dia tu. Top B. Dua dalam. Baik lah Vasco. Make it lu. Oh. Pala otak Vasco Vinci. Vasco buat mesa? Ada mesa kan?
Bawah satu kah? Ni. Dia keluar pergi ofis lah. Ya, tempat lain. The Butcher. Top, top lah. Dia halau kita pula. Paling kita. Kat mana ni? Mana hari? Mana? Dia dua, spawn dia. Respawn. Tiga. Spawn bawah eh. Bawah dua, satu naik atas. Tolong aku pada basku. Tengok aku buat apa. Dua lu. Pergi je. Takut sangat. Bapak lah. Gerak lu. Papa Roger ke. Okay? Dah lari kiri mah. Hello lah tu. Akit penalty dia. Eh cepatlah datang ni. Office. Office satu lah. Belakang sikit Man. Nampak timbang ke belakang sikit. Man 2 mid kan. Berapa Man? Aduh aku pun nak camp. Janganlah kacau aku. Okay, kita saksikan Man parang. Adakah dia Datang masuk kan. Kita tengok Man. Alah kenapa aku pick keluar. Sorry. Takkan dia makan mat lagi macam tadi. Kamal bodoh. Kamal bodoh gila. Jangan. Satu lagi. Berah ni main-main push sana. Tahan satu hari. Duduk je atas ruasku. Tengok depan ni. Dia camp dulu. Camp kokong. Janganlah pergi. Pergi buat apa? Duduk situ. Pio ada camp sebelah lebam. Ya ni basku. Tak ada orang basku tepi tu. Ada eh, dia keluar. Semua habis. Dia kat top. Basku tengok top macam basku. Ha, top berapa bangang? Basku! Dah kena tu eh. Aman je. Ada kat dalam. Gerak Aman. Alamak. Apa duduk dalam? Basku depan dia tu. Basku. Alah. Tak nak kalah. Tengok ni galah. Top B. Terus je. Nah, kan Uno. Top B. Last top B. Aduh, satu lagi Man. Snap Man. Aku. Eh, lelek Man. Memang. Ya, aku rotate kau. Jangan aku rotate. Ada dekat tiang depan lagi. Tiang top. Ada. Pergi Man. Pergi dia dah turun. Dia turun dia tembah, dia tengok. Dia turun. B. Muka dia. Ha, pisang dia. Nama aku wow.